Itu dia bacaan Yasin dan juga doa daripada Ustaz Naim. Terima kasih uh, diucapkan kepada Ustaz Naim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar penonton setia TV Al-Hijrah? Alhamdulillah hari ini 2 Ogos 2022 bersamaan dengan 4 Muharram 1444 Hijriah dan kita bersiaran secara langsung dari studio penyiaran TV Al-Hijrah Kuala Lumpur. Alhamdulillah hari ini hari Selasa. InsyaAllah banyak perkongsian menarik yang akan kami kongsikan kepada anda pada pagi ini. Jadi insyaAllah kepada anda yang menonton di Kaca TV dan juga menonton di Facebook Live, terutamanya di Facebook Live lah. Kalau boleh komen, share, save, like Facebook Live ni sekarang dan juga kalau anda tak berkesempatan menonton di Kaca TV ataupun di Facebook Live, anda juga boleh buat seperti apa yang saya buat. Saya tonton di Al-Hijrah Plus aplikasi. Anda boleh download saja buat turun di Apple Store ataupun Google Play Store Secara percuma ha, Jadi anda boleh tengok live streaming Di mana-mana sahaja Kadang-kadang kalau tengok kat Facebook Live Gambar tak berapa nak clear kan ha, Kita boleh tengok live streaming Di Al-Hijrah Plus InsyaAllah Jadi jangan lupa untuk follow semua Uh, platform media sosial Assalamualaikum kita ada Facebook kita ada Instagram kita ada YouTube channel kita ada Telegram channel uh, jadi kalau boleh follow semua untuk anda mendapatkan informasi terkini daripada Assalamualaikum. Dan seperti biasa tema kita waktu awal-awal kita mula bersiaran uh, di Facebook Live tadi dah ada orang tulis dah tema Assalamualaikum apa dia iaitu bina syurga di rumah bina rumah di syurga masuk syurga sekeluarga insyaallah itu matlamat kita sebenarnya kita tak nak masuk syurga seorang-seorang kita nak masuk syurga bersama keluarga insyaallah jadi apa khabar ibu-ibu ayah-ayah yang sedang menonton assalamualaikum pada pagi ini mungkin ada yang sedang pergi kerja ataupun yang sedang bekerja ataupun yang mungkin orang-orang pencen ah tengah minum kopi minum air oteh kan tengah tengok assalamualaikum ni alhamdulillah insyaallah hari ini tajuknya kita akan kongsikan iaitu ...hakikat Ummu Sibyan. Ha, hakikat Ummu sibian. Tapi sebelum tu kita nak kongsikan dulu... ...satu hari, satu ayat. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan ada Al-Quran... ...boleh buka Surah An-Nas ayat 1 hingga 6. Minta maaf, suara saya agak lain sedikit hari ini... ...sebab hidung saya tersumbat. Ha, jadi saya bacakan terjemahannya. Katakanlah, Wahai Muhammad... ...aku berlindung kepada Tuhan sekalian manusia yang menguasai sekalian manusia, Tuhan yang berhak disembah daripada kejahatan, syaitan yang timbul tenggelam, yang membisikkan kejahatan ke dalam dada manusia daripada kalangan jin dan manusia. Itu dia petikan surah An-Nas ayat 1 hingga 6. InsyaAllah ini yang akan kita kumpaskan dalam tajuk Hakikat Ummu Sibian. Sebelum tu saya nak memperkenalkan uh, kita punya panel jemputan kita yang akan mengupas tajuk ini dengan lebih mendalam iaitu kita ada Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi yang merupakan seorang pendakwah di Talian Skype sekarang. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hanan, Allah. apa khabar Hanan? Alhamdulillah, sihat Ustaz. Ustaz sihat Ustaz? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. MasyaAllah. Allah. Allah pun memberikan kesihatan kepada sahabat-sahabat kita dekat luar sana. Nah. Amin, Sekarang amin. ada influenza lah macam-macam kan. Ah, betul, Ustaz. Ah, ta. ini pun hidung Tadi saya tengah tersumbat berduk ni, Ustaz. Allah wabar jadi ustaz tajuk kita pada pagi ni kan hakikat Ummu musibian kan jadi kita nak tahu juga siapakah mereka yang digelar sebagai Ummu uh, musibian ni betul ke mereka dikatakan mengganggu anak-anak yang usianya bawah 2 tahun serta mengganggu ibu yang hamil dan dia juga dikatakan jin yang pernah menemui uh, Nabi Sulaiman alaihi salam kan jadi kita nak tahu juga kalau betullah uh, apa kata-kata ini kan bagaimana cara ataupun kaedah untuk kita mengatasi supaya bayi ni tak terkena gangguan-gangguan daripada Ummu Sibian ni kan jadi Ustaz sebelum kita pergi dengan lebih mendalam lagi mungkin Ustaz boleh kupaskan ataupun tadabur ayat surah anda 1 hingga 6 yang berkaitan dengan topik kita pada pagi ni dipersilakan Ustaz hey. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wal'aqibatulil Ala umuri dunia wa din Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim Ala habibil karim Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam Wa ala alihi wa ashabihi Wa man tabi'ahum bi ihsanin Ila yamidin Alhamdulillah yang saya hormati Adinda kami Hanan dan seluruh yang menyaksikan yang mengikuti siaran langsung kita pada pagi ini mudah-mudahan perhimpunan kita mendapat keberkatan di sisi Allah SWT saya nak ajak semua untuk kita sama-sama bantu sebar luaskan insyaAllah yang mana tengok dekat Facebook tu niat sedekah kita klik butang share sedekah ilmu kepada sahabat-sahabat kita dekat luar sana insyaAllah baik ayat yang nak kita bincangkan pada pagi ini ayat Surah An-Nas, surah ke-114 dalam Al-Quran. Termasuk surah Makiyah dan mengandungi enam ayat. Dia juga merupakan salah satu daripada dua surah mu'awwizatain. Iaitu yang ada lafaz Al-Istiazah ataupun A'udzubillah. Aku berlindung dengan yang ini di dalam Al-Quran. Ayatnya berbunyi... Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, Alladhi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Surah An-Nas ayat 1 hingga 6. Allahumma salli alaihi wa sallim. Yang bermaksud katakanlah wahai Muhammad, aku berlindung dengan yakni Allah pemelihara manusia. Salih Allah Syed Tuhan sekalian manusia. Yang menguasai sekalian manusia. Tuhan yang berhak disembah. Daripada kejahatan, yakni bisikan syaitan yang timbul tenggelam. Yang membisikkan, yakni kejahatan ke dalam dada manusia. Daripada kalangan jin dan manusia. Baik, mari kita tengok asbabun nuzul ayat ini dulu. Dalam sebuah riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma yang tercatat dalam kitab Asbabun Nuzul menceritakan bahawa Nabi SAW pernah terkena sakit yang agak parah sehingga datang kepadanya dua malaikat satu duduk di sebelah kepala dan satu diduduk duduk di sebelah kaki baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata malaikat yang duduk di sebelah kaki kepada malaikat yang duduk di sebelah kepala baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam apakah yang engkau lihat Malaikat itu menjawab, dia terkena seher, terkena guna-guna disebut. Malaikat itu bertanya lagi, apakah seher itu? Apakah guna-guna itu? Malaikat itu menjawab, guna-guna itu adalah seher. Kemudian malaikat itu bertanya lagi, siapakah yang membuat sihirnya? Malaikat itu menjawab, Labid bin Al-Assam Al-Yahudi. Sihirnya itu berupa gulungan yang disimpan di dalam telaga milik fulan bin fulan diduduk di bawah satu batu besar datanglah ke sumur itu timbalah airnya dan angkatlah batunya kemudian ambil gulungan tersebut dan bakarlah dia kemudian pada keesokan paginya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutuskan Amar bin Yasir untuk pergi ke tempat yang disebutkan itu Lalu bila dia sampai, dia tengok air itu dah macam uh, merah, dia macam air inai. Lalu air itu ditimba, diangkat batunya, dikeluarkan gulungan tersebut dan dibakar. Ternyata dalam gulungan tersebut ada ikatan, terdapat tali daripada sebelas simpul. Jadi maka penurunan ayat tersebut adalah berkenaan dengan peristiwa tersebut. Dan setiap kali Nabi SAW membaca surah atau membaca uh, mu'awizatan ini, maka akan terbukalah simpulnya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al Bayhaqi. Adalah dalam kitab Sahih Bukhari terdapat penguat hadis dari pengisyahid, lama saya cuma, yang menceritakan seperti di atas, tapi tak menyebutkan tentang turunnya kedua surah tersebut. Manakala dalam riwayat yang lain pula terdapat penguat lagi, ataupun syahid lagi yang menceritakan seperti di atas dan menyebut sebab turunnya kedua surah tersebut. Dalam riwayat lain ada dikemukakan bahawa kaum Yahudi menyediakan makanan untuk Rasulullah. Setelah makan makanan tersebut, tiba-tiba Rasulullah SAW jatuh sakit. Sehingga sahabat-sahabat merasakan penyakit itu timbul daripada perbuatan Yahudi itu. Salih Alayhi Muhammad. Maka Malaikat Jibril, Allah SWT Muhammad, membawa dua surah ini dan membacakan ta'awud. Ketika Nabi SAW keluar menemui para sahabat baginda Rasul SAW, Sangat -sangat. Nabi SAW duduk dalam keadaan yang sehat walafiat. Ha, demikian dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Naim dalam kitabnya. Baik daripada Asy Malik radhiyallahu an. Apakah kelebihan surah ini? Daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan bahawa adakah kamu tidak melihat bahawa ada ayat yang di diwahyukan kepadaku pada malam ini yang belum pernah dilihat sebelum ini? Qul a'udzu bir rabbil dan qul a'udzu bir Nas Hadis riwayat Imam Muslim. Hadis yang kedua daripada Aisyah radhiyallahu anha menceritakan. Nah, dengar adik-adik lak ni boleh jadikan sebagai amalan kita pada setiap hari. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menderita sakit, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan membaca muawwizatain. Kalau sebut muawwizatain dua surah ni. Kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbinnas. Ha nah, dia dua ayat dua surah yang ada kul a'udzu. Ha, minta perlindungan tu. Jadi, jadi ayat ni digelar sebagai mu'awwizatain. Lalu Nabi SAW akan membaca muawizatain ini, yakni Qul A'udzu Billahi Minasy Syaitonir Rajim pada dirinya sendiri dan meniupnya pada badannya. Ha, nanti kita akan bincang macam mana cara tiup tu. Jika Nabi SAW rasa sakit itu bertambah, maka baginda Nabi SAW, maka Aisyah menceritakan bahawa baginda akan membaca mu'awwizatain pada baginda serta menggunakan ...tapak tangan baginda untuk mengusap ke seluruh badan bagi mengambil berkat daripada dua surah ini. Hadis riwayat Bukhari dan Abu Daud. Dalam sebuah hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa sentiasa bahawa Said Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa meminta perlindungan daripada kejahatan jin dan manusia. Ha sebelum sebelum turunnya ayat ni Nabi SAW biasa duk minta daripada Allah agar Allah agar Allah melindungi Nabi SAW daripada kejahatan jin dan manusia. Namun setelah muawizatain ni turunkan yakni qul a'udzu billah dan qul a'udzu binas maka baginda telah menggunakan keduanya sebagai perlindungan dan meninggalkan selain daripadanya hadis riwayat Imam At-Tirmizi dan Imam An-Nasa'i. Baik, kita tengok pula tafsir ayat. Ayat satu hingga tiga. Kula nas, malikin nas, ilahin nas. Ayat ini menceritakan bahawa Allah memerintahkan kepada kita, Allah SWT, Allah Allah memerintahkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam agar mengatakan bahawa baginda berserah dan berlindung hanya kepada Allah. Dan dia menjaga daripada kejahatan yang dibisikkan. Juga berlindung kepada Allah manusia yang menjaga Tuhan manusia yang menjaga dan melihara mereka ketika mereka masih dalam keanak-anakan dan masih lemah. Allah adalah pemilik dan penguasa segala urusan dan situasi manusia. Allah yang menguasai manusia. Dialah Tuhan. Salih Allah Muhammad. Dan manusia adalah hambanya. Hanya dialah yang berhak disembah dan diberikan ketundukan dan diberikan tumpuan. Dia mencipta manusia dan menjaga mereka hanya kepada Allah sahaja tempat untuk kita minta perlindungan dan tempat untuk kita minta bantuan. Dalam ayat 4 hingga 6. Sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud daripada kejahatan bisikan syaitan yang bersembunyi yang membisikkan kejahatan dalam dada manusia daripada bangsa jin dan manusia, maka Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sallallahu alaihi wasallam manusia berserah semata kepada Allah daripada kejahatan pembisik-pembisik jiwa yang menghiasi sifat buruk menjadi baik. Bisikan-bisikan ini akan berpaling jika dia dihalang. Pembisik-pembisik tersebut, mereka berada daripada kalangan jin dan manusia, saling Allah S.A. Muhammad, yang dapat dilihat dengan mata dan tidak dapat dilihat daripada kalangan, daripada mata, yang daripada kalangan jin. Dan subhanallah, saya semat, dan ada di kalangan manusia yang disebut sebagai teman-teman yang jahat. Uh, Said bin Jubair radhiyallahu anhu meriwayat daripada Anas daripada Ibnu uh, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berhubungan dengan maksud ayat syaitan yang bersembunyi daripada uh, uh, surah Anas An ayat keempat tadi mm -hmm. bahawa syaitan ini dia duduk bercong bercongkol dalam bercokol dalam hati manusia ni hati Allah. anak Adam ni. Lalu apabila dia lupa dan lalai kepada Allah maka syaitan ini akan menggodanya dan apabila dia ingat kepada Allah maka syaitan ini akan bersembunyi. Ah ha, demikian juga hal sama dikatakan oleh mujahid dan qatadah itu sedikit daripada perbincangan yang lebih panjang sebenarnya berkaitan dengan surah yang pendek tapi banyak besar sangat besar fadilat dan kelebihan ini wallahu a'lam. Ah itu dia walaupun tadabbur ustaz Surengka tapi saya kira dah memberi gambaran yang jelas kepada penonton-penonton assalamualaikum terutamanya berkaitan dengan topik kita pada pagi ini. Jadi insyaallah ustaz kita nak berhenti rehat seketika penonton pun jangan ke mana-mana insyaallah kita akan sambung tajuk ini selepas commercial break ini. Kita berhenti rehat seketika. Alhamdulillah kita kembali ke Assalamualaikum dan slot kita pada pagi ini berkaitan hakikat Ummu Sibian bersama dengan Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi. Jadi kita nak sambung perbincangan kita pada pagi ini insyaAllah. Jadi Ustaz sebelum kita pergi dengan lebih mendalamkan, mungkin Ustaz boleh jelaskan tentang uh, kewujudan jin ni. Sebabnya kita hidup di dunia ni bukan kita sebagai manusia je. Ada juga makhluk-makhluk lain kan. Ada juga daripada kalangan jin, iblis dan syaitan kan. Jadi mungkin Ustaz boleh jelaskan tentang kewujudan jin dan tugasannya. Adakah kaitan dengan manusia tugasan dia? Dipersilakan Ustaz. Hmm, baik, Tuan-tuan, Allah SWT, Nabi SAW Nabi sebut, ini pun kita kena ambil berat juga, Salih Aha. Muhammad, bahawa dengan kita ni, dia ada, dia sentiasa ada korin kita. Kita ada korin. Dalam sebuah hadis saya, Nabi SAW sebut, Salam sebut Ma minkum bin ahadin illa qad wukila bihi karina. Uh, tidak seorang pun daripada kamu, melainkan telah ditugaskan terhadapnya korin. Ada korin dengan kita. Uh, teman setan dia panggil yang mendampinginya sentiasa duduk dengan kita lalu sahabat pun bertanya adakah termasuk engkau juga wahai Rasulullah bagi Nabi SAW jawab na'am illa annallaha a'anani alaihi fa aslama fala illa bi khair dia kata ya dia kata, hanya saja Allah membantuku dalam menghadapinya sallallahu alaihi si Muhammad Aha. akhirnya dia masuk Islam maka dia tidak memerintahkan kepadaku kecuali kebaikan dalam sebuah dalam dalam kitab sahihain uh, uh, apa ni al-Bukhari dan Muslim menceritakan daripada Anas bahawa Safiyyah meng, uh, berjumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu tu Nabi sedang iktikaf lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar bersama-sama dengan dia pada malam hari untuk hantar dia pulang ada sahabat-sahabat yang nampak nampak daripada kalangan ansar berhati-hati ai Nabi sallallahu alaihi wasallam ni dengan siapa ni perempuan mana ni lalu Said Muhammad bila dia nampak ya Nabi dia cepat-cepat lari. Ha, macam ada macam ada ayo, Nabi ni ada skandal ke apa macam tulah sampai ke tahap macam tulah. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun panggil dia pun Nabi kata slow-slow kamu perlahan perlahan kamu semua sesungguhnya itu adalah Safiyah binti Huyain itu isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka keduanya berkata subhanallah ya Rasulullah. Rasulullah pun bersabda inna syaitana yajri min ibni Adam majral dam wa inna Sorry, wa, wa inni khasyitu an yaqdhifa fi qulubikum shay'a atau qala sarra. Sesungguhnya syaitan itu mengalir di dalam tubuh anak Adam melalui aliran darahnya. Dan sesungguhnya aku merasa khawatir bila dilemparkan sesuatu yang diperasa buruk terhadap kamu berdua. Ini hadis yang menceritakan bahawa syaitan sentiasa duduk dengan kita dan dia mengalir dalam melalui darah-darah kita. Hadis ini sahih riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Kemudian dalam sebuah hadis yang lain Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan bahawa Allah ala Muhammad Alaihi Wasallam Inna syaitan wadhi'un khatmahu ala qalbin di Adam Fa in Allah khasana eh, khanasa Wa inna nasiyah al uh, eh, taqama qalbahu fadhalikal waswasu wal eh, uh, waswasul khannas atau uh, eh, kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya syaitan itu meletakkan belalainya di dalam hati anak adam jika anak Adam ingat Allah, maka dia akan bersembunyi. Jika dia lupa pada Allah, maka syaitan itu akan menelan hatinya. Nah, inilah yang dimaksudkan dengan bisikan syaitan yang tersembunyi. Tuan-tuan, subhanallah. Dalam sebuah hadis yang lain, ini menarik tuan-tuan bila kita duduk bincang tentang benda macam ni baru kita jumpa masya-Allah betapa sebenarnya syaitan ini sangat dekat dengan kita sebenarnya. Betul, betul. Dia sangat sangat duduk dekat dengan kita. Lalu subhanallah satu hari saling Al-Asy Muhammad uh, Allahumma salli ala si Muhammad uh, Ada uh, seorang yang pernah dibonceng dengan Nabi SAW Dia naik dengan Nabi SAW Tiba-tiba kalda -tiba, uh, Kaldai yang dinaiki oleh Nabi SAW itu tersadung Lalu lalu dia berkata Celakalah syaitan itu uh, dia, dia dia kata ni syaitan yang kerja ni Dia kata celakalah syaitan itu Maka Nabi SAW pesan apa? Dia kata, jangan kamu mengatakan demikian. Jangan kamu mengatakan, celakalah syaitan. Kerana sesungguhnya jika kamu katakan, celakalah syaitan, maka dia akan menjadi bertambah besar. Indirectly kita kena sebut-sebut, kita sedang mengiktiraf dia. Kita sedang me -me -me me mengangkat dia. Maka apa yang akan berlaku, dia akan bertambah besar. Dia akan bertambah besar. Lalu dia mengatakan, dengan kekuatan ini, aku akan kalahkan dia. Ini syaitan kata. Lalu, saling alaih si tapi kata Nabi SAW, katalah, bismillah. Sebutlah bismillah. Maka dia akan mengecil, lalu akan mengecil sehingga menjadi sekecil lalat. Jadi dalam hadis ini menceritakan kata Allah Subhanahu Wataala hadis ini hadis Imam Ahmad sanatnya jahit lagi kuat. Dalam hadis-hadis ini terkandung anda bahawa jika hati kita sentiasa ingat kepada Allah maka syaitan akan menjadi kecil dan akan terkalahkan. Tetapi Allah Subhanahu jika dia tidak ingat pada Allah maka syaitan akan makin membesar dan akan mengalahkan kita. Jadi tuan-tuan itulah saya semak. Memang keturunan jin dan syaitan ini macam kita pernah sebut dalam pertemuan kita yang lepas ingat dia ada uh, syait iblis ni dia ada uh, barisan prajurit-prajurit dia dan keturunan-keturunannya mm -hmm. yang menjadi petugas-petugas untuk melaksanakan perintah-perintah dia seperti mana yang dicatat yang tercatat dalam uh, uh, imam mujahid dalam kitabnya Sadiq al Muhammad mohammad uh, menceritakan tentang nama-nama syaitan-syaitan yang mempunyai tugas-tugas yang tersendiri mm -hmm. asyabru As yang uh, berurusan dengan bentuk-bentuk ujian yang menimpa manusia al-awwar yang bertugas untuk uh, mengajak manusia untuk melakukan uh, hubungan hubungan yang menyalahi tata susila hubungan seks jenis dan sebagainya as uh, yang bahagian pemberitaan media bahagian media syaitan kan nah, unit media dia yang sangat aktif bergerak sekarang ni yang paling berjaya lah kot dalam media masa sekarang ni kan Adasim yang menghancurkan keharmonian rumah tangga Azalanbur yang duduk di pasar-pasar yang menipu dalam apa uh, ni jualan Alwalhan yang uh, mengganggu urusan-urusan uh, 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 taharah manusia yang menimbulkan was-was uh, al -Khanzab yang mengganggu solat manusia menghilangkan khusyuk dan sebagainya dan beberapa jenis lagi anak-anak apa ni keturunan syaitan yang bertugas untuk menyesatkan manusia untuk menjauhkan manusia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah ha, itu dia, masya Allah ha, baru lagi kita kenal siapakah jin tu apa pula tugas-tugas dia ha, macam Ustaz cakap tadi kan yang episod selepas kita ada kupaskan tugas-tugas jin ini kan, masya Allah jadi Ustaz, nak ha, tajuk kita berkaitan dengan hakikat umum kan jadi. Siapakah Ummu Sibyan ni? Adakah dia tu jin kan? Sebabnya ada juga saya dengar seperti yang diceritakan dalam kisah... ...jin Ummu Sibyan dengan Nabi Sulaiman AS. Jin ni dia mampu masuk ke dalam rahim orang perempuan dan dia mengikat rahimnya. Serta menyumbatnya dengan tujuan agar kaum wanita itu tidak mengandung. Ha, jadi ini bertepatan pula dengan soalan Facebook Live tadi ada saya nampak soalan daripada Rosdi sama. Sama juga soalannya. Betul ke musibian ni dia mampu masuk dalam rahim wanita mengikat dan menyumbat agar wanita tidak boleh mengandung. Jadi ustaz mungkin boleh jelaskan sejauh mana kesahihan kisah ini. Dibesilkan ustaz. Ah ha, bagus juga benda macam ni. Yang pertama sekali kita kena ingat bahawa gangguan jin ni ada. Jin ni ha. memang ada. Dia makhluk Allah yang Allah ciptakan dan kita wajib meyakini adanya jin. Dalam Al-Quran banyak Allah menyebutkan minal jin ni wan nas, sebagainya, sebagainya Ustaz Jumat. Daripada kalangan jin dan manusia, Allah sebut uh, Ustaz Ali apa ni, tentang perintah Allah di kalangan jin dan manusia untuk taat kepada Allah. Jin dan manusia akan dihukum oleh Allah. Jin dan manusia ni ada, jin ini ada maksudnya. Dan jin ini, salih asyumat, di kalangan jin ini ada jin-jin yang bertugas untuk menjauhkan manusia daripada Allah. Dan kalangan inilah yang digelar daripada kalangan syaitan. Ha? Jin, syaitan ini daripada dua. Satu daripada kalangan jin, satu daripada kalangan manusia itu sendiri. Maka jin ini ada dan Adakah umur sebiar ini ada? Mari kita tengok tuan-tuan. Umur sebiar ini dalam kisahnya. Dalam kisah yang diceritakan. Dia suka datang pada waktu maghrib. Ha, mai pada waktu maghrib, waktu matahari dah nak mula tenggelam, Salih Al-Azim Muhammad, waktu tu orang Islam, Allah perintah sungguh. Ini hadis sahih. Hadis sahih tentang Allah perintah tentang suruh kita tutup pintu pada waktu malam. Bila masuk maghrib, tutup pintu. Apat ni, hadis sahih. Nah? Salih Al-Azim Muhammad. Sagi kita akan bincang tentang hadis dia. Jadi subhanallah Salih Al-Azim Muhammad dan mengucapkan bismillah agar wanita ini yang dinamakan Ummu Sibian ini, dia tidak datang. Siapakah wanita ini? Dia bukan wanita baik. Dia membahayakan anak dan wanita yang sedang hamil. Ini kesannya. Dia umus sibian. Ha, dia ini adalah daripada kalangan jin, daripada kaum perempuan yang suka mengganggu bayi yang kurang daripada 2 tahun serta wanita. Ini yang saya petik apa yang di di, di yang tersebar yang sering dibincangkan di dalam masyarakat. Aha. Jadi subhanallah disebut bahawa sebab itulah anak-anak ini diperintahkan untuk diazankan terlebih dahulu agar dia tidak diikuti oleh jin ini. Jadi kerja imusibian ini tidak lain hanyalah mengganggu bayi yang baru lahir, anak-anak yang kurang 2 tahun serta wanita yang hamil, dia memiliki wajah yang mengerikan, mata yang besar, berjalan di dinding, oh sebagainya serta mampu untuk mengikat rahim wanita serta membunuh bayi yang dalam kandungan. Baik, apakah kedudukan hadis uh, tentang ataupun cerita tentang umusibian ini? Saya nak saya nak ulang balik bahawa jin ini ada. Dia juga berperanan untuk mengganggu manusia. Nah, saya cuma dia boleh mengganggu manusia. Kadang-kadang manusia sendiri menggunakan khidmat jin ini untuk mengganggu manusia yang lain. Maka dia ada peranan yang demikian. Dia boleh melakukan demikian daripada jin daripada kalangan yang digelar sebagai minasyayatin syaitan daripada syaitan syaitan. Adapun umur sebian yang ni tuan-tuan sekalian ada tiga pendapat ulama. Yang pertama hadis ini merupakan hadis dhaif. Yang kedua hadis ini namanya hadis yang matruk. Yang ketiga hadis ini hadis Allah musta'ala Muhammad yang maudhu'. Ah ha, tu tiga pendapat ulama. Yang pertama dhaif, yang kedua hadis matruk, yang ketiga ialah hadis Allah musta'ala Muhammad <coughs> hadis ah uh, Allah M. M. matruk. Apa maksud hadis matruk? Hadis matruk yang paling kuat pendapatnya ialah hadis ini ialah hadis matruk. Apa maksud hadis matruk? Hadis matruk ialah Allahumma salli alaihi Muhammad salah satu daripada jenis-jenis hadis yang melibatkan status sebuah hadis sama ada dia diterima ataupun tidak. Imam Al-Baiquni dalam kitabnya memberikan definisi hadis matruk seperti berikut. Hadis matruk ialah apa yang diriwayatkan oleh hanya seorang perawi secara menyendiri dan telah bersepakat para ulama hadis akan kezaifannya maka ia adalah riwayat yang matruk. Matruk bermaksud tertolak. Hadis matruk ialah salah satu daripada kategori hadis yang daif tetapi ia di tahap yang tersangat daif, tersangat lemah. Menurut bahasa matruk bererti ditinggalkan. Manakala menurut istilah pula terdapat beberapa definisi yang diberikan oleh para ulama antaranya disebut oleh Al-Baiquni iaitu yang pertama hadis yang perawinya bersendirian yang meriwayatkan hadis dan para ulama bersepakat tentang kadaifanya yang kedua hadis yang di dalam sanadnya terdapat seorang perawi yang dituduh berdusta dan tidak diketahui jalur yang lain melainkan datang daripadanya sahaja yang ketiga hadis yang di dalam sanadnya terdapat seorang perawi yang dituduh berdusta walau dia tidak berdusta dalam hadis atau seorang yang terlalu fasik atau lalai dan tidak melakukan dan banyak melakukan kesalahan dalam meriwayatkan hadis. Ini definisi-definisi yang diberikan ulama tentang hadis matruk dan kedudukan hadis tentang umus sebian ini duduk dalam posisi dan kedudukan hadis ini. Maka apa yang kita boleh bincangkan dalam perbincangan kita dalam dalam perbincangan ini ialah gangguan jin kepada anak-anak kecil tanpa kita merilitkan dengan perkataan umur sibian sebab gangguan ini memang ada walaupun tidak daripada yang namanya umur sibian ini ah ha, mudah-mudahan diberikan fahaman kepada kita wallahu alam Ah ha, itu dia penjelasan daripada Ustaz kan Sebab tu kadang-kadang kalau kita lihat ada anak-anak kecil kita tiba-tiba kan Memandang ke atas, ke siling kan. Mungkinlah dia nampak umur simbian ni kan. Macam Ustaz cakap kan, dia selalu mengganggu kanak-kanak yang dua tahun ke bawah. Jadi kepada ibu bapa yang mungkin bakal bergelar ibu bapa kan. Mungkin akan ada anak yang akan lahir. Ingat pesan Ustaz kalau lahir tu, kita azankan dekat telinganya. InsyaAllah moga-moga dengan harapan tidak dikacau ataupun tidak diganggu oleh jin umur simbian ni. InsyaAllah. Jadi kita nak berhenti rehat seketika. Tapi lepas ini, kita akan sambung balik berkaitan dengan kita nak tahu juga mungkin ada kaedah rukiah dia ataupun mungkin ada perkara-perkara yang kita sebagai ibu bapa perlu elakkan supaya tidak diganggu oleh jin musibah. Jadi insyaallah kembali selepas ini. Alhamdulillah kita kembali ke Assalamualaikum dengan tajuk perbincangan kita pada pagi ini Hakikat Ummu Sibian. Jadi saya kira penonton Assalamualaikum telah pun mengenali siapakah sebenarnya Ummu Sibian ni apakah tugas-tugasnya kan jadi alhamdulillah jadi kita nak juga tahu kan mungkin ada kaedah uh, rawatan rukiah yang dibenarkan untuk kita melindungi ahli keluarga terutamanya kanak-kanak daripada gangguan jin ataupun musibah ni. Jadi ustaz, mungkin ada uh, ustaz boleh kongsikan antara kaedah rukiah yang boleh ibu bapa di luar sana amalkan supaya anak-anak mereka di uh, tidak diganggu oleh jin ataupun umusibian, ni ustaz. Dipersilakan. Hmm, baik, bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala wassalam. Terima kasih kepada semua yang masih istiqamah dengan assalamualaikum pada pagi ini insya-Allah. Dia ada tanda-tanda kadang-kadang kalau kita nak tengok anak-anak kita yang uh, seperti diganggu salat semat antaranya dia dia menangis pada bukan sebab-sebab ada sebab anak-anak kita akan menangis bersebab tuan. Kan? Aha. Dia menangis sebab dia lapar ke, dia menangis sebab dia buang air ke, dia menangis sebab apa kan? Sebab Aha. dia sakit apa sebagainya. Tapi tak ada sebab ni. Tak ada sebab menangis dalam keadaan uh, tangisannya berbeza daripada tangisan yang biasa sebagai contohnya. Dalam tangisan itu mungkin uh, kadang-kadang yang lain dia disertai dengan air mata yang uh, sangat banyak yang menyebabkan kita panik. Uh, so, dia dia berhenti dia menangis, kemudian berhenti sekejap kemudian nangis balik sebagai contoh. Kalau dia kalau dia lapar dia akan menangis sampai dia kenyang dia stoplah. Kalau dia tapi tak dia menangis sekejap dia menangis tiba-tiba dia berhenti pun sikit ini menangis balik sebagainya dan kalau, tak ada tak ada apa-apa sebab. Yang ketiga mata dia uh, mungkin memerhatikan kepada arah yang tertentu dengan sebab antara uh, antara antar yang dapat di uh, yang di, boleh di ini, ialah anak-anak kita mampu untuk melihat benda yang tak mampu dilihat oleh orang-orang uh, yang dewasa. Saudara so, seiman. Jadi uh, Allah Subhanahu kadang-kadang tangisan itu uh, selalunya mengeluarkan suara yang mendayu-dayu dan berpanjangan macam tu. Allah. Mata kelihatan pejam tangisan uh, seperti uh, dalam keadaan dia tidak sedarkan diri waktu dia dalam keadaan dia tidur dia menangis lah, macam tu. jadi kita boleh perhati dan kita tak boleh nak nak uh, ambil dia konklud sebagai gangguan melainkan kita pergi check jugalah dengan doktor. Kan? Mungkin dia ada penyakit-penyakit tertentu yang kita ni kadang-kadang bila jadi macam tu je, Oh ni diganggu lah diganggu sebagainya. Jadi elok juga kita kita check dengan doktor. Sallallahu alaihi Muhammad mana tahu uh, Allah Muhammad apa yang berlaku pada dia ada sakit dia yang kita tak tahu kan uh, syaitan tu mengatakan apa aku juga yang kena ha? yang bagi salah makan tak <laughs> dia aku juga kena dia kata uh, tu jadi subhanallah saya sempat maka apakah punca uh, soalan yang uh, yang mungkin boleh selalu dibincangkan apakah punca yang menjadi menjadi penyebab kanak-kanak ini terdedah kepada gangguan apa ni jin ini yang boleh kita pelajari bersama untuk kita elakkan insya-Allah yang pertamanya tuan-tuan saja -tuan, punca dia ialah kita ada keluarga yang beramal dengan amalan-amalan tertentu yang banyak mengundang jin dan syaitan ke rumah dia Allah nah sebab mungkin amalan-amalan ilmu hitam yang diamalkan ataupun kan uh, uh, pelaris dan sebagainya yang dia gunakan untuk perniagaan perniagaan dia yang menggunakan khidmat daripada jin dan syaitan ini kadang-kadang dia boleh mengganggu kepada anak dia yang kecil. Yang keduanya rumah tidak dibiasakan dengan bacaan ayat al-Quran dan ibadah ibadah yang lain. Memang tak biasa dengan al-Quran. Yang ada dalam rumah dia hanya hiburan saja semata-mata. Maka hiburan mengundang syaitan sedangkan ibadat mengundang malaikat yang menghalau syaitan. Yang ketiganya, ah oh, ini yang paling penting yang selalu kita duk buat kadang-kadang tuan-tuan sekalian apa dia kita masuk rumah tak bagi salam Nabi SAW sebut ni sempoi saja simple saja sempoi aja tuan-tuan tapi atau rumah yang kita paling tak bagi salam ialah rumah kita sendirilah kita pergi rumah orang kita bagi salamlah rumah sendiri nak bagi salam buat apa dia kata sedangkan Nabi SAW salam kata idza daqala rajulun baita fa dzakarlallah inda dakhuli wa inda taami fa qala syaitan la mabita lakum wala asha ingat nabi kata apa bila masuk seorang itu ke rumah dia Allah Masa nak dah masuk ke rumah dia. Maka Allah Masa ala alaihi Muhammad uh, lalu dia kata apa? Fadakar Allah ini dah Dia sebut nama Allah sebelum dia masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ah, ha, tu kan. Ada Bismillah dulu sebelum dia masuk rumah. Maka berkatalah syaitan dan kawan-kawan dia pekak-pekak kata apa semua. Tak ada tempat tidur lah kita malam ini. Tak ada makan lah kita malam ini. Dia kata gitu. Jadi semua Allah, bila kita nak masuk ke rumah, ingat pesan ke anak-anak kita baca bismillah dulu kemudian bagi salam barulah masuk ke rumah walaupun rumah kita tak ada orang dalam rumah baca bismillah dulu assalamu alaina wa ala ibadillahis barulah kita masuk ke rumah kita ha tu di antara punca kenapa anak-anak kita ni salih alai syah Muhammad di uh, Allah syahmat diganggu oleh uh, jin uh, ataupun syaitan waktu dia masih kecil itu Ha, itu dia antara punca-punca dia kan dan juga ha, antara dia punya simptom-simptom dan juga punca-punca yang ustaz dah kongsikan. Jadi ustaz, kalau macam ha, kaedah rukyah dia macam mana pula ustaz? Ada kaedah-kaedah rukyah yang yang ustaz boleh kongsikan dengan penonton-penonton ha, supaya mereka dah boleh amalkan supaya anak-anak mereka tidak diganggu. Baik Allahumma salli al Tuan-tuan, jadi apa yang kita selain batu yang perlu yang boleh kita lakukan eh ha? sallallahu hmm. alaihi Muhammad. Jadi tuan-tuan yang dirahmati sekalian, Sallallahu Alaihi Muhammad, ingat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ada beberapa benda di antaranya ialah uh, azan dan iqamah di uh, telinga bayi untuk mengelakkan daripada gangguan uh, syaitan. Nah tuan-tuan sekalian, ada dua pendapat ulama berkaitan dengan azan dan iqamah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ruaitu Rasulullah kata uh, apa ni Umbaydillah bin Abu Rafi' meriwayatkan daripada ayahnya Al-Aufu salialah semua Muhammad Allah Masalli Azmat bahawa Nabi SAW pernah berkata Ru'aitu Rasulullah uh, Bahawa dia berkata Ru'aitu Rasulullah SAW Azdana fi udhunil Hasan uh, Ibni Ali Hina walattu Fatimatu bis salah Aku melihat Rasulullah SAW azan di telinga al Hasan bin Ali apabila dia dilahirkan oleh Fatimah dengan azan solat. Jadi subhanallah ada dua pendapat ulama' berkaitan dengan hadis ini. Yang pertamanya tuan-tuan, kata Imam At-Tirmizi rahimahullahu taala, dia mensahihkan hadis ini, Imam At-Tirmizi mensahihkan dalam kitab Sunannya dan Imam Al-Hakim juga demikian dalam kitab Mustadraknya. Namun di sana ada yang menghukum dia sebagai hadis dhaif sebab dalam rantaian sanad itu ada seorang perawi yang dhaif. Pun begitu Imam Tirmizi menghukumkan hadis ini sebagai hasan sahih dan dia membolehkan beramal dengannya. Cumanya tuan-tuan, subhanallah, dari sudut pengamalan hadis ini, walaupun Asim bin Ubaidillah ini daif, namun kelemahannya tidak parah. Lebih-lebih lagi, Asim bin Ubaidillah ini merupakan seorang ulama yang terkenal. Dan sekiranya ada kesilapan dalam periwayatannya, maka bukanlah kesilapan tersebut sesuatu yang disengajakan demikian. Kata ulama maka, fukaha membolehkan untuk beramal dengan hadis ini sekiranya memenuhi syarat-syarat tersebut dan semualah bahkan ada terdapat beberapa riwayat yang lain yang menyokong matan hadis yang diriwayatkan oleh Asim bin Ubaidillah tadi. Jadi antaranya ialah hadis yang menceritakan berkenaan gangguan syaitan ketika bayi dilahirkan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap anak Adam akan ditusuk uh, rusuknya dua rusuknya oleh jari syaitan ketika dia dilahirkan kecuali Isa anak Maryam alaihi salam. Syaitan hendak menusuknya namun dia menusuk di sebalik hijab. Hadir waya Al-Bukhari. Dalam sebuah hadis yang lain Nabi SAW alaihi wasallam bersabda, "Idza syaitana idza sami'a an-nada bis-salati ahala lahu duratun hatta la yasma' sawtahu." Sesungguhnya syaitan bila dia mendengar laungan azan untuk solat, dia akan berpaling dan berundur sambil terkentut-kentut ha, Allah. sehingga dia tidak mendengar laungan azan lagi. Jadi daripada dua hadis tersebut maka ulama dalam mazhab Syafi'i mensunatkan untuk azan di telinga bayi yang baru dilahirkan dengan tujuan untuk mengusir syaitan yang hadir bersamanya ketika kelahiran tersebut. Ha, itu tujuan dia. Jadi ingat, yang paling cantik untuk azan ni siapa? Ayah dia sendiri ha, tak payahlah sampai nak panggil bilai kampung untuk tolong azan kat telinga anak tu ayah tu sendiri praktis azan cuma dalam keadaan ketak-ketak tak pernah azan satgi dia bunyi apa tuan-tuan Allahu akbar allahu Allah Allah takbir raya kat telinga anak tu yang paling penting ialah kita azan azan tu tujuan untuk menghalau syaitan yang lahir yang bersama dengan anak kita di waktu kecil itu tuan-tuan subhanallah sallallahu alaihi wasallam jadi tuan-tuan antara lain amalan yang boleh kita lakukan untuk kita menghindarkan anak-anak kita daripada gangguan syaitan ini tuan-tuan ialah disebut sebagai doa al-muawwidhat doa al-muawwidhat ni tuan-tuan ialah saling alaihi Muhammad amalan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam jadikan amalan ini sebagai pendinding diri baginda Nabi sallallahu alaihi so, wasallam isteri anak-anak so, so, so. dan cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada gangguan syaitan dan makhluk halus jadi kita bertanggungjawab dan kita nak pastikan anak-anak kita ni duduk dalam perlindungan Allah sepanjang masa daripada diganggu oleh makhluk halus ini. Maka tolong amalkan doa pelindung seperti yang dinukilkan dalam kitab ini, salat dalam kitab salat semat dan kita antara ni ialah kita buat macam ni tuan-tuan. Ha, waktu kita nak waktu kita buat kita duduk, hmm. kita tadah tapak tangan kita begini, hmm. kemudian kita baca surah al-muawwizat ini. Ha, kita baca tiga qul, baca tiga qul. Ha. Baca kul Allah, kul a'udhu bifalak, kul a'udhu binas. Jangan kul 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 saja. Habiskan surah tu. Kul a'udhu bifalak, kul huwallah, kul a'udhu sampai habis. Kemudian kita tiup. Sampai habis nafas ke tapak tangan kita. Kemudian kita sapukan di seluruh tubuh badan anak kita itu. Hmm. Ha, ini merupakan amalan Nabi SAW sendiri sebenarnya kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha sesungguhnya bila baginda sakit baginda akan meniup kepada dirinya sendiri dengan baca tiga mu'awizat ini kemudian baginda usapkan seluruh tubuhnya dengan tangannya pun selain begitu tuan-tuan Allahumma salli ala Muhammad apa yang boleh kita buat ialah kita membaca satu doa yang diajarkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam apa doanya tuan-tuan Allahumma salli syamat Tuan-tuan, sama-sama beramal dengan doa ini. Doa ini diajarkan oleh baginda Nabi SAW kepada Allah SWT, Sayyidina Hassan ataupun Sayyidina Hussein, cucu baginda Rasul SAW. Doa perlindungan untuk anak-anak. Apa doanya? A'udhu bi kalimatillahi hitamati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. Maksudnya aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna dari setiap gangguan syaitan, binatang berbisa dan setiap pandangan mata yang jahat. Jadi beramallah dengan doa ini insya-Allah. Saudara Muhammad, nanti mungkin boleh kita boleh kepilkan dekat ruangan komen nanti doa ni a'udzu bikalimatillahi tammati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. Ha itulah di antara doa yang boleh kita amalkan yang kita ajarkan kepada anak-anak kita yang boleh kita lakukan supaya anak-anak kita akan dijauhkan Daripada gangguan-gangguan jin dan syaitan, insya Allah. Insya Allah itu dia antara doa-doa yang kita boleh amalkan. Jadi semoga ianya bermanfaat kepada mereka yang bergelar ibu dan ayah di luar sana. Insya Allah kita pun dah kenal siapa sebenarnya Ummu Sibiani. Alhamdulillah saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi kerana sudi bersama dengan kami di Assalamualaikum pada pagi ini. Kalau ikut kau step, sebenarnya banyak lagi soalan kan. Ah, tapi uh, ustaz dah uh, buat satu kupasan yang cukup cantik. Uh, ustaz dah gabungkan semua alhamdulillah kan. Jadi ada soalan-soalan daripada penonton pun saya kira apa yang ustaz jawab tadi pun dah menjawab juga soalan-soalan penonton di Facebook Live TV Aljrah. Terima kasih banyak ustaz diucapkan. Seterusnya kita nak berhenti rehat seketika. Insya-Allah akan kembali dalam Assalamualaikum selepas ini.